Sekali lagi rakyat dibingungkan dengan konundrum politik Malaysia. Sepertinya permainan catur sudah bermula. Desas-desus berkaitan deklarasi darurat dalam masa terdekat mencengangkan pelbagai pihak. Ekoran dari itu, kekeliruan berkaitan maksud darurat kali ini menyenggol banyak pihak, namun media awal-awal lagi menyirami rakyat Parhain dengan polemik darurat. Persoalan besar sekiranya darurat, yang apa juga namanya darurat itu nanti, sekiranya diisytiharkan adalah kenapa perlu darurat, serta untuk apa dan siapa darurat harus diisytiharkan. Dua persoalan ini menuntut jawaban jitu dari pihak berwajib. Justru menurut Profesor Dr. Syamr Hayu Abdul Aziz, darurat bermaksud suatu keadaan berkaitan keselamatan, ekonomi dan ketentraman awam yang tidak dapat dikawal melalui sistem pentadbiran biasa. Untuk lebih mudah mendalami spektrum maksud darurat berlandaskan Perlembagaan Persekutuan, ikuti hasil temu bual Astro Awani dengan Profesor Dr. Syamr Hayu Abdul Aziz, pakar Perlembagaan Persekutuan. Namun sebelum kita bahas berkaitan spektrum darurat apa nantinya, mari kita selongkar maksud, kewenangan dan identiti darurat berlandaskan Perlembagaan Persekutuan. Berdasarkan Perlembagaan Persekutuan Perkara 149 hingga 152, darurat mengizinkan kuasa yang tidak terbatas. Itu yang pasti. Hanya Duli Yang Maha Mulia, yang di Pertuan Agong sahaja yang boleh membuat deklarasi darurat setelah mendapat khidmat nasihat Jemaah Menteri. Kenapa? Kerana had kuasa yang di Pertuan Agong termaktub dalam Perkara 40-1 Perlembagaan Persekutuan, di mana yang di Pertuan Agong wajib bertindak atas nasihat Jemaah Menteri untuk mengisytiharkan darurat. Oleh yang demikian, setelah mendapat khidmat nasihat daripada Jemaah Menteri serta budi bicara baginda, Duli Yang Maha Mulia yang di Pertuan Agong boleh mengisytiharkan darurat berdasarkan Perlembagaan Persekutuan Perkara 150-1 dan Perkara 150-2 yang berbunyi sekiranya telah berlaku atau hampir benar berlaku ancaman kepada pertama keselamatan negara, kedua kehidupan ekonomi dan ketiga ketenteraman awam. Semasa dalam keadaan darurat dan berdasarkan kepada Perlembagaan Persekutuan Perkara 150-2B, Duli Yang Maha Mulia yang di Pertuan Agong berkuasa mengeluarkan ordinan darurat atas nasihat Jemaah Menteri. Ekoran daripada itu, berdasarkan Perlembagaan Persekutuan Perkara 150-2C, ordinan-ordinan darurat yang diperkenankan oleh yang di Pertuan Agong di bawah Perkara 150-2B mempunyai keluasan yang sama dengan kuasa Parlimen membuat akta darurat. Bagi Perkara 150-4, perkara yang termaktub ini membimbangkan netizen ataupun rakyat Marhain kerana pernah berlaku pada tahun 1974, di mana Akta Petroleum telah digubal berdasarkan kepada kuasa darurat. Berdasarkan Perlembagaan Persekutuan Perkara 150-4,
kuasa pemerintahan persekutuan meliputi apa juga perkara di bawah kuasa perundangan sesuatu negeri. Maksudnya, kuasa pemerintah persekutuan boleh mengatasi apa-apa juga undang-undang yang terdapat di sesebuah negeri di Malaysia. Ia mengenepikan jadual 9 Perlembagaan Persekutuan, iaitu pembahagian kuasa perundangan. Pemerintah persekutuan berkuasa untuk meminda perlembagaan sesebuah negeri. Bagi perkara 150-5, undang-undang ini memberikan kewenangan yang sangat luas kepada parlimen ataupun pemerintah ketika situasi darurat. Parlimen berkuasa membuat undang-undang mengenai apa-apa perkara semasa keadaan darurat. Walau bagaimanapun, kuasa yang dimiliki oleh pemerintah dalam situasi darurat dihadkan kepada 6 perkara sahaja, iaitu kuasa darurat tidak boleh menggugat hak-hak rakyat berkaitan dengan undang-undang Islam, adat Melayu, kebebasan beragama, hak kewarganegaraan, undang-undang adat Sabah dan Sarawak, dan yang terakhir, bahasa. Bagi perkara 150-7, ini adalah berkaitan dengan pindaan undang-undang ini, Perlembagaan Persekutuan, di mana terdapat kes-kes dicabar di mahkamah berkaitan dengan ordinan darurat. Maka itu dipindah dengan meletakkan perkara 150-7 yang berbunyi pengisytiharan darurat oleh Yang di-Pertuan Agong tidak boleh dipertikaikan oleh mana-mana mahkamah pun. Media sosial pada 24 Oktober yang lalu dibanjiri dengan hashtag protes darurat susulan spekulasi pengisytiharan darurat ini. Jelas mereka tidak setuju. Bahkan pemimpin politik dan NGO seperti yang dikutip dalam Free Malaysia Today turut tidak terkecuali membuat bantahan ini. Akibat maraknya kemarahan bara sekam darurat ini di setiap penjuru medium komunikasi, maka akhirnya Suhakam menyarankan supaya mengkaji semula keperluan darurat. Pengisytiharan darurat sebanyak 4 kali sebelum ini menyebabkan sidang parlimen ditangguhkan. Akibatnya ekonomi merosot dan berlaku pencabulan hak asasi rakyat yang termaktub dalam Perlembagaan Persekutuan. Bahkan ahli akademik seperti Dr. Jenneri Amir juga menyarankan untuk pemimpin politik melihat sentimen rakyat sebelum mengisytiharkan darurat. Beliau menambah pelbagai implikasi besar yang boleh berlaku terhadap pemimpin, rakyat, pelabur asing dan yang paling penting, pasaran. Bagi Profesor Dr. Muhammad Azizuddin, pengisytiharan darurat boleh dilakukan sekiranya negara berdepan dengan 3 isu utama, iaitu isu keselamatan, ketidakstabilan ekonomi dan juga ketenteraman awam. Malah rakyat Marhan juga mengeluarkan pendapat. Ahli politik negara ini kata mereka seharusnya bersyukur kerana rakyat Malaysia masih mampu bertenang tatkala konflik politik terus memuncak ketika ini. Berbanding dengan rakyat beberapa negara lain yang gemar memilih cara yang lebih agresif dalam meluahkan rasa tidak puas hati, rakyat Malaysia kini lebih matang dan ia sepatutnya tidak diambil kesempatan oleh ahli politik.
Oleh itu, kata rakyat Marhain seperti yang dilaporkan menerusi Astro Awani, ahli politik perlu bersyukur rakyat Malaysia matang, bukan kaki perusuh. Bukan saja rakyat Marhain dan ahli akademik yang meluahkan rasa ngeri kepada darurat tersebut. Yang paling juga terasa bahangnya adalah dari kalangan pemimpin politik yang merasa heran dan takjub. Misalnya Tengku Razali Hamzah. Beliau berkata darurat akan memburukkan lagi ekonomi yang sudah teruk. Manakala Tan Sri Rafidah Aziz berkata pengisytiharan darurat bukan saja memberi kesan kepada parlimen dan proses demokrasi. Bahkan ia seolah-olah katanya menggunakan bom untuk menghapuskan tikus di loteng rumah. Manakala Tan Sri Anwar Musa pula berkata, tiada undang-undang jelas yang boleh menghalang proses pilihan raya dalam masa terdekat. Mungkin ini didorong oleh sebab ura-ura desakan kepada PM untuk bubar parlimen. Dari sudut pandang Tun Dr. Mahathir Mohamad pula, darurat tidak akan bantu untuk menangani COVID-19, katanya. Malah hanya akan memberikan kuasa lebih kepada Perdana Menteri. Sudut pandang Datuk Seri Mohamad Hassan, mantan Menteri Besar Negeri Sembilan, berkata Malaysia tidak berada dalam kelumpuhan ekonomi, sistem kesihatan maupun keselamatan awam. Dan yang paling seru daripada Datuk Seri Anwar Ibrahim, beliau berkata keputusan Muhyiddin pendek akal. Beliau pentingkan diri sendiri, katanya. Negara lain pikirkan cara bagaimana untuk menangani COVID-19, bahkan membenarkan ekonomi terus bergerak. Tapi Malaysia bergerak ke belakang, katanya. Apa-apapun, dengarlah keluhan insan yang setiap saat memerah minda untuk mencari formula penanganan COVID-19 ini, yaitu Tan Sri Dr. Nor Hisham. Beliau merayu, cukup-cukuplah bertelagah. Beliau juga menambah, sebelum kita berjuang setiap hari, pasangkan nawaitu kita berkhidmat demi Allah Subhanahu Wa Taala. Dan insya Allah akan dipermudahkan dan dilindungi. Bertabah dan bersabarlah dengan tugasan apapun demi negara kita, katanya.